Sanusi. Oh, Sanusi penyamu laknatullah yang amat saya hormati. Kesian saya tengok hang Sanusi. Malam-malam takut kena tangkap oleh SPRM di Kedah. Kesian, sangat kesian saya tengok hang Sanusi. Terpaksa bersembunyi di satu tempat, tak boleh keluar pergi ceramah perikatan di Kedah. Sebab hang takut SPRM serbu rumah banglo haram hang di Kedah. Ya. Perkembangan terkini, skandal rompakan REE Nadir Bumi bernilai 62 bilion ringgit atas nama Sanusi, atas nama Parti PAS, Parti Perikatan. Nampaknya melekat dekat kepala otak pengundi-pengundi di Kedah. Ramai yang tertanya-tanya, kenapa Sanusi tidak hadir di ceramah besar-besaran perikatan di Kedah? Ramai yang marah, Sanusi tak hadir ceramah besar-besaran perikatan baru-baru ini di Kedah. Anda nak tahu apa jawapan dia? Pakcik makcik Oto Arung, Sanusi tu tak dapat tidur malam. Menggigil ketakutan, muka pucat takut ditangkap oleh SPRM, takut pakai baju oranye SPRM. Sebab itu Sanusi tak berani tampil minggu terakhir untuk ceramah perikatan di Kedah. Saya ingin menarik perhatian pengundi-pengundi di Kedah dan juga 33 juta rakyat. Bukti baru skandal rompakan REE Nadir Bumi di Kedah menunjukkan Sanusi mengeluarkan satu surat kebenaran untuk hutan simpan di Bukit Enggang, Sik Kedah, kawasan perlombongan haram Nadir Bumi, dijayakan oleh geng-geng Sanusi, oleh pekerja-pekerja Sanusi dari negara China komunis. Skandal jenayah rompakan ini, semakin Sanusi banyak putar, banyak pusing, banyak tipu, skandal rompakan ini memang tak boleh disembunyikan. Paling memalukan Sanusi, Menteri Dalam Negeri Datuk Saifuddin Nasution mencabar Sanusi untuk berdebat tentang skandal rompakan Nadir Bumi REE. Tetapi bikin malu Parti PAS, Parti Perikatan yang bakal tumbang terguling-guling di Kedah 12 Ogos ini. Sanusi tak ada telur, tak ada batang, tiba-tiba jadi pondan, tak berani lawan debat secara terbuka depan rakyat Kedah, depan rakyat Malaysia tentang skandal rompakannya, iaitu skandal saga mencuri Nadir Bumi REE bersama konco-konconya dari negara China komunis. Apabila Sanusi kantoi menandatangani satu surat kebenaran untuk hutan simpan di Kedah diceroboh bagi menjayakan aktiviti-aktiviti perlombongan haram mencuri merompak Nadir Bumi REE yang keuntungannya mencecah 62 bilion ringgit itu, ini bermaksud PAS dan Perikatan dalam kedudukan sangat bahaya. Sanusi takut kalah debat lawan Saifuddin sebab isu ini boleh menghancurkan PAS dan Perikatan. Minggu hadapan, pakcik makcik Oto Arun, suka saya ingatkan, Kedah ini apabila Pakatan Harapan bergabung dengan UMNO, dijangkakan Pakatan Harapan dan UMNO boleh menang 30 kerusi DUN di Kedah. Paling kurang boleh menang 21 kerusi DUN di Kedah. Sebaliknya, Sanusi, PAS dan Perikatan yang semakin tunggang terbalik huru hara
boleh kalah secara mengejut dalam pilihan raya kali ini 12 Ogos kerana skandal rompakan REE Sanusi bernilai RM62 bilion ini semakin panas, semakin meletup, semakin seram dan mengerikan. Sanusi tak dapat tidur malam ya, Pak Cik, Mak Cik, Otto Arung, untuk makluman anda semua. Dia sedang menunggu giliran untuk ditangkap dan pakai baju oren SPRA. Ini kelemahan terbesar PAS dan Perikatan di Kedah. Paling teruk di Kedah ni, kita ada pengundi Melayu, Cina, India dan bangsa lain. PAS dan Perikatan yang suka menghina pengundi-pengundi kaum Cina, India, suka mengasih bodoh orang Melayu di Kedah. Banyak kegagalan-kegagalan pemerintahan Sanusi, PAS dan Perikatan 3 tahun di Kedah. Maka ini antara punca utama yang menyebabkan Sanusi, PAS dan Perikatan bakal hancur dan tumbang lagi pada pilihan raya negeri, seperti mana PAS dan Perikatan tumbang di Putrajaya pada PRU15. Saya ingin katakan, apabila Sanusi, Kantoi sebagai ketua perompak nadir bumi REE RM62 bilion di Kedah, maka pilihan raya 12 Ogos 2023 adalah tentang hidup mati Sanusi dan tentang hidup mati Parti PAS, Parti Perikatan di Kedah khususnya mahupun di Malaysia secara amnya. Apabila Sanusi, PAS dan Perikatan bakal hancur, tumbang, kena tapau di Kedah, maka jangan terkejut jika PAS dan Perikatan kena tapau di 5 negeri yang lain. Ini adalah pendedahan maklumat sulit yang paling ditakuti oleh Sanusi, PAS dan Perikatan. Sebab itu Sanusi takut beri ceramah secara terbuka di Kedah. PAS dan Perikatan tak dapat undi daripada bangsa Cina, bangsa India. Tetapi Anwar Ibrahim, UMNO Pakatan Harapan, Kerajaan Perpaduan, Kerajaan Agung, bukan sahaja dapat undi Cina, undi India, malah undi daripada orang Melayu juga. Boleh swing daripada Parti PAS kepada Pakatan Harapan di Kedah. So kepada Sanusi, esok lusa PAS dan Perikatan tumbang terguling-guling di Kedah secara demokratik, esok juga kamu check in penjara SPRM kerana bukti-bukti skandal rompakan kamu melibatkan skandal saga rompakan nadir bumi REE RM62 bilion. Semua bukti kantoi. Makin banyak bohong cerita kamu Sanusi bersama PAS dan Perikatan, maka makin mudahlah Anwar Ibrahim, Pakatan Harapan, UMNO bersama Kerajaan Agung, Kerajaan Perpaduan sumbat kamu dalam penjara SPRA. Maka teruskanlah menipu dan berbohong, syok sendiri. Sebarkan propaganda-propaganda politik yang mana track record PAS dan Perikatan kalah teruk ya PRU15. Track record PAS dan Perikatan pilihan raya negeri di Johor, di Melaka dan negeri-negeri lain. Saya ingin katakan, hatta pilihan raya negeri di Sabah dan Sarawak, PAS dan Perikatan kalah teruk ya Pak Cik, Mak Cik, Otto Arung. Maka begitu juga untuk pilihan raya negeri kali ini. Ini kelemahan PAS dan Perikatan. Kalau kita buat pilihan raya negeri, mereka memang akan kalah teruk oleh Pakatan Harapan, oleh UMNO Barisan Nasional. So secara kesimpulan, kenyang-kenyanglah kau dulu merompak nadir bumi REE di Kedah tu, wahai ikan buntal penyamu laknatullah, wahai ikan yu penyangak laknatullah, yang bersembunyi di satu tempat sebab takut
kena serbu rumah banglonya, takut kena tangkap oleh SPRM. Saya kasih biar dulu hang. Kenyang-kenyang merompak nadir bumi REE ya Sanusi. Hang tahu kan saya punya track record. Semua penyamun penyangat di Putrajaya tumbang secara mengejut. Ada penyamun yang berdendam sebab check-in penjara. Sekarang giliran kamu Sanusi. Kamu confirm teman kamu Yidin, temankan Wan Saiful Wan Wibawa tu, temankan Tun Hadi Bawang dalam penjara Kajang, penjara Sungai Bulu, penjara rakyat tak lama lagi. Ingat ya, bukan Anwar Ibrahim, bukan kerajaan perpaduan yang kalah pilihan raya negeri, bukan Anwar Ibrahim yang tumbang di Putrajaya. Yang tumbang adalah kamu Sanusi, PAS dan Perikatan 12 Ogos ini. Memang ada yang akan ditangkap oleh SPRM, oleh Kerajaan Agung, oleh Kerajaan Anwar ya. Get ready Sanusi, Muhyiddin, Tun Hadi Bawang dan konco-konco penyamun penyangak baru dalam PAS dan Perikatan yang semakin huru-hara berkempen di Kedah sebab takut kalah dan hancur. Kena tapau oleh Anwar Ibrahim, oleh Kerajaan Agung, oleh Kerajaan Perpaduan. Checkmate and kantoi habis. Sanusi yang menjadi ketua perompak nadir bumi REE bernilai 62 bilion ringgit di Kedah, yang kekal wanted oleh SPRM, kekal wanted oleh Kerajaan Malaysia kerana terlampau gila, terlampau dupang, terlampau tamak. Merompak di Kedah sampai Kedah sangat mundur. Tak pandai membangun, tak pandai maju dalam Malaysia. Sanusi, baju oren SPRM untuk kamu sudah saya siapkan. Bilik penjara SPRM sudah siap. Dan tolong kemas barang kamu dalam pejabat Menteri Besar Kedah tu. Kamu confirm ditangkap oleh SPRM Sanusi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Game is over. Sanusi penyamun laknatullah yang takut saman fitnah Jufazli Syamat kerana semua pendedahan saya adalah benar dan sahih. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sekian. Penjara Kajang, penjara Sungai Bulu, penjara SPRM, baju oren SPRM. Sudah tidak sabar untuk sambut kedatangan kamu, Sanusi. Mafia baru, penyamun baru, perompak baru yang takut dengan bayang-bayang SPRM dalam Malaysia. Sekian. Terima kasih.